Setelah empat untuk kedua-dua pasukan Kelantan, biasa Yusri Yasmadi manakala untuk Selangor 2 Syahrul Nazim. Terima kasih kepada Pos Malaysia, rakan logistik Liga Bola Sepak Malaysia pada musim ini. Dan cuba menggerakkan serangan dari sebelah kiri mereka pula. Kemas serang sana. Mana ke dalam kawasan ketat. Jasmine ke depan. Harun Nazim menyelamatkan keadaan sekali lagi dengan tandukannya. Pengalaman dia dipamerkan Syati Harun Nazim. Naimin dengan satu lambungan. Harun Nazim melonjak tinggi sekali lagi. Satu percubaan dibiarkan kerana tidak menepati sasaran daripada Muhaimin Izzuddin. Sebelum beliau dicuri bola, Harun Nazim cuba untuk menghidupkan bola tetapi tidak berjaya. Kelantan mencuba sedaya upaya untuk mendapatkan jangka pembukaan. Bola bijak untuk melepasi dua pemain Selangor. Satu tertinggal baik Jasmir. Membuka kepada Hereda, cuba melakukan satu lorongan. Harun Nazim menyelamatkan keadaan sekali lagi. Inilah Syahrul Nazim masih lagi dalam pengurusan.